Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Katakan ikam surah yang dibacakan tadi yaitu surah ke-55 mengikut susunan mushaf surah Ar-Rahman yang bertemakan anugerah pelbagai nikmat dari Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebenarnya banyak poin dan pengajaran penting di dalam surah tadi, kan tetapi hanya dua poin penting yang hendak kita ni tadbori di dalam kesempatan yang ringkas ini. Yang pertama tentang Ar-Rahman iaitu salah satu nama Allah Subhanahu Wa Taala bermaksud Allah yang Maha Pemurah. Kita ni kenal Ar-Rahman di dalam ucapan basmalah kita ni. Kita ni kenal Ar-Rahman dalam surah Al-Fatihah. Jadi ia bermaksud Allah yang maha pemberi rahmat dan nikmat semua, nikmat umum kepada semua makhluk. Manusia dan jin, Islam atau kafir, haiwan, tumbuh-tumbuhan dan seluruh alam semesta. Jadi surah Ani dimulakan dengannya untuk memberi gambaran awal akan isi kandungan keseluruhan surah Ani. Allah Ar-Rahman dijelaskan dengan kriteria dengan tiga kriteria utama. Itu al Quran, Allah yang telah mengajarkan Al-Quran, khalaqal insan, Allah yang telah menciptakan manusia, dan alamahul bayan, Allah yang telah mengajarnya, mengajar manusia pandai berkata-kata. Dari awal surah ini kita ni boleh faham hikmah tersirat tentang sifat pemurah Allah Subhanahu Taala tadi. Al-Quran adalah sebesar-besar rahmat dan nikmat kerana hanya dengan mengikut Al-Quran akan dapat mencapai kebahagiaan dunia akhirat. Penciptaan manusia menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu Taala. Jadi jangan kita ni berani kan takabur, bangga diri, ujub, riak dan sebagainya dengan nikmat dan rahmat yang kita ni dapat di dunia ini al-bayan kemampuan manusia untuk menyampaikan isi hati dan memahamkannya kepada orang lain. Jadi kalau kita ni kan mau apa-apa, kita ni cakap saja. Dan bukan hanya dengan lidah, bahkan boleh dengan segala isyarat pergerakan mata misalnya, pergerakan kepala kita ni, tangan atau dari body language kita ni. Dan juga penulisan. Sebab itu tidak dikhususkan dalam ayat itu tadi al kalam iaitu bercakap saja kerana menyampaikan sesuatu kehendak ataupun isi hati dari ketani boleh dengan cara apa saja sekalipun dan hikmah tersurat juga tersirat juga dari mukadimah yang disampaikan tadi boleh ketani faham tentang nikmat-nikmat ani tadi yang tiga ini tadi adalah yang memenuhi keperluan jiwa dan rohani manusia Pertama perkara yang patut ketani pelajari sebenarnya adalah Al-Quran atau ketani mesti dudukan. Yang kedua macam mana ketanikan belajar Al-Quran mesti belajar dan yang ketiga cara ketani belajar. Artinya bukan suka hati ketani kan belajar dan uh, dan mengajar itu tanpa ilmu. Ia mesti tanin belajar dari orang yang uh, tahu tentang ilmu-ilmu Al-Quran. Kemudian baru dah dilanjutkan dengan nikmat-nikmat yang lain. Semua nikmat-nikmat itu dah jua sebenarnya untuk kita ni pelajari supaya kita ni benar-benar faham dan sedar semua itu adalah rahmat Allah Subhanahu taala. Jadi sebab itu dah jua di dalam surah Ar-Rahman ini ada satu ayat yang nampak jelas kaitannya dengan rahmat dan nikmat Allah Subhanahu taala yaitu uh, poin yang kan kedua, kedua yang kan ketani tidak boleh di sini yaitu uh, ayat fa bi ayyi ala'i rabbikum a tukadziban maka nikmat Tuhan kamu yang manakah kamu dustakan wahai manusia dan jin jadi ayat an uh, kepada yang selalu membaca memang akan tahu yang ayat an di uh, berulang ataupun disebutkan 31 kali di dalam surah an ia walaupun berulang-ulang tapi sebenarnya ia be, uh, adalah berbentuk uh, takriri. Jadi ia dalam maksud pertanyaan yang membawa maksud takriri iaitu pengukuhan dan juga penegasan. Maksudnya setiap kali Allah SWT menyebutkan satu kelompok nikmat di dalam surah ini, Allah datangkan ayat فَبِأَيِّ آلَا إِرَبِّكُمَا تُكَذِّبًا Bukan saja untuk mengukuhkan, malah berbentuk kecaman juga secara tidak langsung atas sikap mendustakan dan tidak mengakui nikmat tersebut. Nah, jadi tadi perlu beringat rabbika la tukazziban kenapa ia diulang-ulang bukan ulangan yang sia-sia malah ada objektifnya yang tersendiri. Ada satu hadis riwayat al-Imam at-Tirmizi menceritakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar menemui para sahabat lalu baginda membacakan kepada mereka surah ar-rahman ini dari awal sampai akhir lalu mereka pun terdiam semuanya tanpa memberikan respon apa-apa lantas baginda bersabda aku telah membacakan surah ar-rahman ini kepada sejumlah jin pada malam pertemuanku dengan mereka ternyata mereka yang jin ini, lebih baik dari respon mereka daripada kamu. Waktu itu setiap kali aku sampai pada ayat fabi ayi ala irobikuma tu kaziban maka para jin uh, merespon dengan berkata la bi shayin min ni amika robbana nu falakal hamdu bermaksud tiada satu apa pun dari nikmat nekmatmu ya Tuhan kami yang kami dustakan segala puji hanya untukmu Jadi di sini ingin saya memberikan satu sedikit teguran berkenaan amalan mengucapkan ayat Fabiy ayyala Rabbikum matukadziban yang selalu kita nampak, yang selalu kita nlihat apabila mendapat nikmat. Jadi disebutkan Fabiy ayyala Rabbikum matukadziban. Sebenarnya ayat ini adalah kalam Allah yang ditujukan kepada manusia dan jin sebagai peringatan, sebagai penegasan dan juga kecaman. Sepatutnya kita ni ikut apa pulang yang jin cakapkan itu, iaitu cakapkan saja Alhamdulillah. Kalau kita ni indah hafal apa yang jin cakapkan dia itu, cakap saja yang sepatutnya Alhamdulillah. Jadi nikmat-nikmat ini <coughs> dan juga seluruh alam semesta ini akan hancur pada hari kiamat. Yang kekal hanya Allah SWT. Lalu ada satu persoalan di sini. Kenapa disebutkan juga ayat fabi ayi ala irobi kumantu kezibanan dalam kelompok ayat-ayat berkaitan pembalasan Allah untuk orang-orang yang berbuat dosa ataupun dalam ayat-ayat yang berkaitan dengan hari akhirat. Jadi sebenarnya itu pun adalah rahmat dan nikmat yang tersirat. Nikmat keadilan Allah Subhanahu Wa Taala kepada makhluk pahala yang baik itu untuk orang yang baik dan juga dosa itu setentunya untuk yang melakukan kejahatan. Tiada seorang pun yang dizalimi pada hari akhirat. Itu nikmat. Jua nikmat ketani diberi peringatan awal agar menghindari dosa. Jadi ketani sudah belajar, ketani sudah membaca surah Ar-Rahman, ketani sudah faham, ketani sudah pun maksudnya ee uh, tahu yang maksud fa bi ayi ala'i rabbikum ma tukadzibani uh, jua nikmat di hari akhirat ketentuan tidak dizalimi ketentuan akan diadili seadil-adilnya jadi sebagai penutup terdapat surah ar-rahman ni ayat terakhir saya sebutkan tabarakas murabbika dzil jalali wal ikram maha suci nama tuhanmu yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan ini sangat bertepatan juga dengan awal surah tadi. Nama Allah Ar-Rahman ditutup dengan Zil Jalali Wal Ikram. Setentunya kita ini ucapkan tabarak maha suci Allah kerana Allah memberikan kita ini rahmat berupa nikmat bukan saja di dunia malah juga akhirat. Alhamdulillah. Sekian saja. Aku lukau lihada wa astaghfirullahalaih walakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.